Ya, Auda ya, dan pagi ini kita berjaya ya bersama dengan Yang Mulia Dr. Mariam binti Abdul Rahman, iaitu penyelaras kursus Melayu Islam Raja Pusat Penentaran Ilmu dan Bahasa Universiti Islam Sultan Syarif Ali, dan kita ya akan mewawancara secara maya, dan pastinya telah pun berada di talian kita ini ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum doktor. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, apa kabar hari Waalaikumsalam ini? warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Alhamdulillah, apa kabar? Alhamdulillah. Kabar baik, alhamdulillah. Alhamdulillah ya. Baik, pada pagi ini Yang Mulia Doktor ya, kita memperkatakan mana dengan MIB, iaitu merentas revolusi industri. Impaknya terhadap nilai-nilai murni MIB ya. Dan mungkin saya berikan peluang pada Intan untuk bersama dengan doktor dulu untuk menanyakan beberapa perkara. Silakan. Iya, dan doktor ya, hari ini kita berbicara mengenai dengan Melayu Islam Raja ya. Jadi sebagai mukadimah yang mungkin boleh berkongsi terlebih dahulu apa yang dimaksudkan ya dengan revolusi industri ini. Mungkin ya sahaja penonton kita kurang ya mengetahui apa yang dimaksudkan dengan revolusi industri. Jadi silakan Yang Mulia Doktor untuk menjelaskan sedikit mengenai dengan revolusi industri ini. Silakan. Okay. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Terima kasih kepada pihak TV atasnya rancangan Rampai Pagi, dan terima kasih juga kepada pihak Majlis Tertinggi Media yang telah berkesudian menjemput saya untuk menyampaikan isu-isu semasa yang berkaitan dengan falsafah negara petani, iaitu Melayu MIB ya. Tajuk sebagaimana yang telah dijelaskan tadi, yang telah disebutkan tadi, iaitu mengenai apakah kaitannya MIB dalam revolusi industrial ya. Jadi maksud revolusi industri kita ni, sebelum ini kita ni pun mendengar je sudah revolusi industri itu revolusi RI 4.0 pada zaman yang kita ni ada sekarang ya. Tapi apakah yang dimaksudkan dengan revolusi industri itu? Kadang-kadang kebanyakan orang petani menyebut saja tapi belum faham apakah revolusi industrialnya. Sebagaimana yang kita tahu bahawa revolusi industrialnya adalah sebuah satu perubahan yang besar yang terjadi kepada cara kita ni manusia ni dalam menghasilkan produk. Secara ringkasnya macam tu, yang mana produk-produk macam-macam lah, macam kita ni di Brunei ni macam sekiranya produk apa nama, misalnya produk nasi katok lah. Kalau dulu zaman muda dulu nasi katok ni main bakatok kan. Ni sekarang ni di gerai berjual ramai lah, banyaklah apa ni perusahaan-perusahaan yang nasi katok tu. Cuma itulah sekarang ni online. Jadi revolusi itu satu perubahan yang secara cepat. Kalau kita lihat ia ada evolusi. Kalau evolusi adalah satu perubahan yang perlahan agak beransur-ansur. Jadi ini kita ni revolusi secara cepat. Jadi itu adalah revolusi, suatu perubahan yang dalam kehidupan kita ni. Yang dimaksudkan dengan industri tadi itu macam yang saya sebutkan tadi, macam berbagai-bagai lah perusahaan yang telah dibuat untuk mengeluarkan barangan itu. Yang mana industri itu ada boleh kena pada tiga, iaitu industri yang besar secara besar yang boleh menghasilkan kepada suatu perusahaan. Kemudian perusahaan yang kecil atau yang boleh yang mempunyai pekerja tidak lebih daripada 150 orang, dan juga industri ringan seperti yang saya sebutkan tadi, perusahaan nasi katok dan sebagainya. Jadi kalau kita lihat perkembangan revolusi itu sendiri, iaitu daripada 1.0 hinggalah sekarang ini kita akan masuk kepada fasa masyarakat 5G. Masyarakat 5G yang mana kalau kita lihat dari awal-awal daripada revolusi itu 1.0 itu daripada mission warp, dan dia boleh lihat dalam ada yang slide sudah dipaparkan itu macam mana dulu permulaan sekali otomotif itu kereta api secara warp, kemudian pada 2.0 iaitu secara penggunaan elektrik.
kemudian kepada 3.0 itu teknologi informasi dan komputer. Kalau dulu menggunakan typewriter, sekarang ini sudah menulis data menggunakan komputer dan digital lah. Macam jam lah. Jam, kalau dulu jam analog, sekarang ini jam itu berbentuk digital lah. Itu 3.0. Kemudian kepada revolusi 4.0 yang sekarang ini internet. Jadi maklumat itu di hujung jari ketani ya. Maklumat itu di hujung jari ketani dan bermacam-macam informasi yang ketani dapat daripada pelbagai page, daripada channel dan sebagainya. Dan akhirnya sekarang ini kita kepada masyarakat di Maji, iaitu teknologi ya. Macam mana masyarakat teknologi itu masuk dalam masyarakat ketani, memasyarakatkan teknologi itu sebagai perkembangan yang terkini sekarang ini. Iya, jadi itu yang dimaksudkan. Itulah yang Ya. Jadi yang Mulia Doktor itu yang dimasukkannya dengan revolusi industri ya, iaitu satu perubahan secara cepat yang meluas ya, dan juga kita dapat saksikannya tadi beberapa contoh yang telah pun dikongsikan oleh Yang Mulia Doktor tadi ya, mengenai dengan revolusi ini ya. Ya, kadang-kadang kita tanya masyarakat kita, terutama sekali masyarakat kita lah ya, orang Melayu, kadang-kadang untuk membawa kita masuk ataupun beralih ke zon yang baru ya, kadang-kadang memberi cabaran kepada kita daripada dari tata susila ataupun cara kehidupan kita ya, Yang Mulia Doktor ya. Dan kita ingin mengetahui bagi cabarannya terhadap nilai-nilai murni dalam revolusi industri ini yang dimaksudkan ataupun yang telah pun dijelaskan oleh Yang Mulia Doktor ini. Mungkin dapat dijelaskan ya, apakah cabarannya terhadap nilai-nilai murni ini? Mungkin dapat dijelaskan secara rincinya, silakan. Baik. Kalau tadi kita melihat revolusi industri itu sebagai satu perkembangan yang memudahkan katanya, yang dari segi perkembangan yang memudahkan segala urusan kehidupan katanya dan sebagainya. Okey, kita lihat apa yang dimaksudkan dengan nilai-nilai Mabia itu. Nilai-nilai itu adalah satu cara hidup ketani orang Brunei ya. Cara kebruneian yang berlandaskan pada konsep Melayu Islam Merajat tu. Jadi macam yang ketani yang ketani seledang Indah Camah Mata, Bakari, Bujari, Bedurih, kemudian berawar galan, menghormati orang tua dan sebagainya. Jadi inilah nilai-nilai yang perlu kita pertahankan. Jadi bagaimanakah ianya nilai-nilai ini kita lihat sepanjang tadi kita mencapai maklumat itu di hujung jari saja. Jadi bila maklumat itu kalau dulu pendidikan ni melalui formal dan macam melalui ibu bapa dan sebagainya, fizikal lah. Tapi sekarang ni kita mendapatnya secara individu. Setiap orang mempunyai gadget dan maklumat itu sampai kepada kita ni secara direct lah, secara direct tanpa ada tapisan-tapisan yang tertentu. Jadi dan mustahil lah kalau ianya menghasilkan satu impak yang kita ni bimbang lah, kita ni khawatirkan bila ianya tidak terkawal. Macam umpamanya macam pemakaian gadget itu kan. Macam kalau kita lihat dalam macam mana pemakaian gadget di kadang-kadang masa makan menggunakan gadget. Kalau yang kita ni lihat kan kadang-kadang kita ni lupa lagi sampai lupa baca bismillah. Masa tu tahu habis makanan kita ni tu. Ada kalau kita ni lihat kan saja itu adalah senario yang berlaku lah, macam walaupun kita ni lihat di tempat-tempat makan dan sebagainya, ada terutama kanak-kanak lah. Tahu habis makanan itu. Jadi kurang merasa tu mendadak. Itulah yang macam hilangnya nilai-nilai macam kita ni kan membaca bismillah dulu, merasai bahawa makanan itu macam mana rasanya. Itu salah satu contohnya kan. Kemudian yang kita ni hotelkan juga ialah mengenai macam yang boleh mengganggu gugat ajaran agama kita ni, misalnya menyimpang daripada apa yang kita ni yang kita ni diajarkan oleh orang tua kita ni. Ini secara visual lah, macam dapat maklumat itu dari senang bah. Kalau dulu adalah orang tua tadi menagurkan dan sebagainya. Ini sendiri-sendiri gadgetnya dah. Cuma tujuan yang berada dalam online.
Kadang-kadang sekarang ni yang ketani bimbangkan itu generasi ketani lah yang selepasannya yang macam-macam online-nya. Selain daripada kelas online itu macam-macam jenis online yang ketani yang orang kalau kan diarik pun payahkan diarik. Ya. Jadi itu tu kan sekajap jadi 2 hari, 3 hari. Jadi itulah yang kami takut boleh menghapis nilai-nilai cuma tu dalam nilai-nilai keagamaan dan cara ketani orang Melayu, macam mana ketani kan. Memang ketani nafikanlah sebenarnya kebaikan dan manfaatnya macam sekiranya sekarang ni bertahlil secara online apa indah. Itu alhamdulillah ada di saat ketani menghadapi pandemik ini kita ni dapat bersemuka. Jadi itu adalah satu jalan untuk kita ni mudah lagi dalam perhubungan. Tetapi jangan kita ni lupa juga di samping tu apa impak yang harus kita ni ubaya-ubayalah dalam menghadapi situasi macam ini. Iya. Itu Jadi dia. Teruskan doktor. Teruskan. Jadi kalau kita lihat nilai-nilai ini semuanya adalah berpaksikan kepada ajaran agama ketaniah yang mana dalam Al-Quran sendiri sudah disebutkan dalam surah Al-Baqarah ayat 138 sibghatallahu man ahsanu minallahi sibghah wa nahnu lahu abidun. Artinya sebaik-baik acuan daripada agama itu adalah dinullah, iaitu agama Allah. Jadi ketani nilai-nilai MIB itu tadi, nilai-nilai murni MIB itu semuanya berpaksikan kepada ajaran agama, semua nilai-nilai yang baik. Yang mana kalau kita rujuk dalam Imam Al-Ghazali di dalam kitabnya Ihya Ulumuddin pun ada menyebutkan akhlak yang terpuji dan akhlak yang mana yang kita ni indah dapat ikuti dan sebagainya. Jadi ada rujukan kita ni yang macam macam mana cara kita ni bercakap sama orang tua dan sebagainya. Itulah yang dilihat daripada nilai-nilai murni MIB itu sendiri. Iya. Itu saja kita mendengarkannya mengenai dengan antara cabaran terhadap nilai-nilai murni Melayu Islam Beraja, dan seterusnya kalau ada cabaran ni yang mulia doktor, pastinya ada jalan penyelesaian ataupun solusi. Jadi mungkin boleh berkongsi antara solusi terhadap cabaran ini. Kalau tadi kita dengarkan contohnya sebagai teknologi di mana anak-anak lebih menggunakan teknologi ini apatah lagi kalau ketika waktu makan. Jadi mungkin ada solusi terhadap cabaran ini. Silakan Yang Mulia Doktor. Okey, bercakap tentang cabaran ini, saya teringat ada satu profesor, doktor yang di negara ketaniah, ia berkongsi pengalamannya tentang penggunaan gadget di kalangan kanak-kanaknya. Memang cantiklah satu profesor di Singapura. Macam mana caranya ia membuat satu peraturan dalam rumahnya, tiap pukul 10 ia akan tutup wifi. Tidak pukul 10, tapi itu adalah salah satu cara untuk ketanikan mengawal. Kerana kalau ketanikan mengawal setiap everybody kanak-kanak itu semua indah ketani dapat mengawal gadgetnya, kecuali ketani simpan gadgetnya ataupun kali belum tahun tu juga jadi harmoni, memang kali marah kah jadi apa kan tu. Jadi itu adalah salah satu, dan dua memberikan kesedaran kepada kanak-kanak itu, memberikan kesedaran dan membuat satu aktiviti yang berjemaah dalam keluarga dan semuanya berjemaah, makan berjemaah dan sebagainya. Ataupun memanglah bukan dah satu perkara yang senang menyambutnya, cuma ini memanglah macam orang macam membuka air pipa, tetapi praktikalnya mau tahulah. Tapi itulah salah satunya kali untuk kita ni kena kesedaran, kemudian balik kepada jati diri kita ni, sama-sama hubungan itu dianukan. Baru-baru ni lah saya ada melihat satu video di mana kanak-kanak yang dia bergadget baru berjumpa kanak-kanak yang dia tahukan gadget apa indah, dan memang natural lah semula jadi aktivitinya bermain macam kita di zaman-zaman kita ni dulu itulah baliklah semula kepada jati diri dan aktiviti-aktiviti, dan ibu bapa pun perlu juga upgrade lah, tahukan teknologiannya, tahu apa-apa yang senang kita ni melihat dan memantau macam mana perubahan generasi yang ada sekarang.
Iya. Wallahu a'lam bishawab. Oh, Alhamdulillah. Jadi kalau Isa, kalau kita lihat yang tidak salah ya untuk kita ni mengikut perubahan, Betul. ya ikut zaman perubahannya. Namun perlu kita ni mengekalkan nilai-nilai murni, khususnya dalam kita ni mempraktikkan MIB dalam kehidupan kita ya. Moga ianya dapat berjalan seiring apatah lagi dewasa ini Intan. Ya, Kita mau tak mau perlu kita beralih ke satu lagi peningkatan ya dalam kita sama-sama mendalami digital, dan ini sebetulnya ada hubung kaitnya dengan ialah dalam revolusi yang dimaksudkan revolusi industri ini ada hubung kaitnya ya dalam sama-sama kita mengekalkan nilai-nilai murni MIB ini. Baik, terima kasih Yang Mulia Doktor di atas penjelasannya yang telah kita ikuti bersama. Semoga ianya bermanfaat dan dapat kita jadikan sebagai panduan dalam kehidupan kita. Jadi Rampai Pagi sekali lagi mengucapkan jutaan terima kasih kepada Yang Mulia Doktor. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.